Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 Pengantar Sains Politik. Dalam bahagian ini kita akan tinjau ideologi politik khususnya ideologi fasisme yang begitu pengaruh dalam tahun 30-an dan 40-an dan telah mendatangkan beberapa kesan yang buruk kepada khususnya negeri Germany dengan negeri Italy. Seterusnya, kita akan lihat ideologi fasisme. Dalam perbincangan tadi, kita telah lihat bahawa lebih jaya adalah ideologi liberalism dengan konservatism. Ya, mereka telah gabung masa Perang Dunia II ya, dan telah berjaya dalam peperangan dunia kedua. Satu ideologi yang begitu popular dan begitu diterima dengan begitu ramai penduduknya terutamanya ni negeri Jerman, negeri Itali dan juga negeri Soviet Union. Dia juga merupakan fasis. Itu cerita lain. Kita akan cerita tentang ideologi komunis kemudian ya. Tapi tiga negeri, negeri Jerman masa uh, tahun 20-an sampai tahun 40-an, negeri Itali masa yang sama, negeri Jepun ketiga-tiga negeri ini memang kuat pengaruhnya memang mereka terima ideologi fasism dan ideologi fasism begitu kuat pengaruhnya dalam tahun 20-an sampai ke tahun 45 terutamanya boleh dikatakan adalah kesan bahawa demokrasi liberal demokrasi tak menyelesaikan masalah asas negara-negara yang saya maksudkan iaitu negeri Jerman Itali dan negeri Jepun satu ciri yang jelas tentang ideologi fasisme ini adalah pemimpin. Pemimpin yang kuat. Huh? Pemimpin inilah yang memajukan ideologi fasisme. Jelas sekali boleh dikatakan Mussolini adalah orang yang mempopularkan ideologi fasisme. Kejayaan Mussolini kemudian dicontohi oleh Adolf Hitler di negeri Jerman dan juga oleh pemimpin-pemimpin Jepun -pemimpin uh, yang gunakan ideologi yang sama di negeri Jepun pada masa yang sama. Mereka menggunakan ideologi sebagai satu amalan atau satu cara, satu alat untuk memulihkan negara mereka secepat mungkin. Terutamanya kerana negeri Jerman telah mengalami kekalahan yang teruk masa Perang Dunia I dan juga terpaksa bayar ganti rugi terpaksa bayar ganti rugi. Oleh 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 yang demikian negeri Jepun negeri Jerman telah mengalami uh, mata wang mata wang mata wang negeri Jerman telah ya telah telah kurang bagi tu kurang nilainya ya bagi tu terjenam nilainya ya, hingga kan orang dah beli roti mereka terpaksa bawa duit berguni-guni ya uh, dan bagi tu juga dengan keadaan di Itali ya memang teruk keadaan jadi ideologi fasisme ini digunakan oleh pemimpin sama ada Musoli ini ataupun Adolf Hitler sebagai satu jalan untuk membangunkan semula, memulihkan martabat bangsa dan negara di dua-dua negara yang saya maksudkan. Malangnya satu unsur ataupun satu ciri yang buruk tentang fasisme ini adalah di mana mereka meninggikan diri, ya, meninggikan diri bangsa sebagai bangsa yang Terbaik ataupun bangsa yang cemerlang yang boleh dan harus menguasai bangsa-bangsa yang lain. Ideologi fasisme juga mengilhamkan idea bahawa hanya satu kumpulan satu bangsa tertentu yang dipanggil sebagai master race. Master race bererti bangsa tuan, ketuanan bangsa. Ini istilah. Uh, ini ketuanan bangsa ini dimajukan oleh Adolf Hitler seolah-olah macam bangsa dia sahaja yang berhak untuk memerintah berhak untuk menentukan nasib bangsa-bangsa lain. Ya dan idea macam ini memang uh, uh, memang bercanggah memang bertentangan dengan uh, sama ada dengan konservativisme maupun dengan liberalisme. Ya dan mereka uh, Golongan Fasis berpendapat bahawa mereka sahaja yang layak menjadi pemerintah. Mereka adalah tuan. Ya, orang lain semua layak menjadi hamba abdi mereka. Perasaan nasionalisme keterlaluan ini, ya, macam saya kata tadi, ketuanan satu-satu bangsa ini yang keterlaluan di Itali telah mengakibatkan Itali berperang di Libya. Dan juga berskutu dengan negeri Jerman dan cuba memperluaskan kuasa tenteranya. Di negeri Jerman pula, Adolf Hitler telah majukan, telah mempersalahkan golongan-golongan bangsa lain, khususnya kaum Yahudi, untuk masalah ekonomi yang dihadapi oleh negeri Jerman. Ini memang biasa ya, kalau mana-mana bangsa tak tak maju seperti yang yang diinginkan, seperti yang dibayangkan, seperti yang diharapkan, mereka sentiasa salahkan bangsa yang lain, bangsa yang lebih maju. Dan memang ini satu unsur Ideologi fasis. Satu keburukan dengan ideologi fasisme ini adalah bahawa nationalism ekstremis. Ya, mereka mengatakan semua orang yang salah. Mereka mereka mengalami masalah kerana orang lain yang salah, bangsa lain yang melakukan kesalahan. Ya, dan mereka juga rasa bangsa dan mereka juga pemimpin khususnya dan juga rakyat mudah turut kepada apa yang pemimpin kata iaitu bahawa mereka patutlah ambil tindakan patutlah menunjuk bahawa mereka boleh menjadi tuan dan akan menjadi tuan dan dengan itu perlu terlibat dalam kegiatan-kegiatan yang berani yang kuat eh untuk menghadapi sebarang cabaran sanggup rela sanggup, sanggup apa sanggup mengorbankan diri untuk memartabatkan negara ini berlaku di negeri Jerman di, pernah berlaku di negeri Jepun khususnya di mana uh, rakyat pasukan tentera telah serang uh, serang apa yang dikatakan suicide bombing ya mereka jadi uh, bila mereka tak boleh mengebom satu-satu kapal terbang satu-satu uh, kapal misalnya mereka uh, uh, hentam kapal itu dengan uh, tak kira mati berani mati ya jadi sifat macam ini uh, walaupun cuba memartabatkan negara tapi juga mempunyai unsur nasionalisme yang bercorak ekstremis. Nyata sekali ucapan-ucapan yang mengapi-apikan rakyat, ucapan-ucapan yang meninggikan semangat rakyat telah mengakibatkan semangat berani di kalangan rakyat. Mereka sanggup ikut apa yang disuruh oleh bapa negara, misalnya Adolf Hitler dan Mussolini dan mereka uh, Sikap macam ini telah mengakibatkan terlalu berani, ya, terlalu mencabar kedaulatan negara lain hingga kan mengakibatkan Perang Dunia II, Perang Dunia Kedua pada tahun 38. Perang Dunia II merupakan satu perang dunia yang teruk sekali dalam temadun manusia. 70 juta orang telah kehilangan nyawa mereka. Semuanya kerana pemimpin kuat pegang kepada satu ideologi iaitu ideologi fasis yang menganggap apa saja perlu dilakukan untuk memartabatkan bangsa dan negara apa yang jelas nampak adalah di negeri Itali fasisme muncul fasisme muncul fasisme menjadi satu ideologi yang pengaruh kerana demokrasi liberal gagal Gagal untuk menyelesaikan masalah-masalah ekonomi yang dihadapi oleh rakyat, masalah sosial dan sebagainya, terutamanya selepas Perang Dunia II, kemelesetan Ya ini tidak dapat diselesaikan oleh pemimpin-pemimpin liberal demokrasi, terutamanya kerana terlalu banyak puak, terlalu banyak persaingan, terlalu banyak bantahan, debat dan sebagainya apa dasar yang perlu diamalkan, debat demi debat demi debat tak tamat. Dan ini melumpuhkan kerajaan. Kerajaan nak capai satu-satu wawasan tak boleh, satu-satu rancangan nak dilaksanakan tak boleh kerana terlalu banyak debat, terlalu banyak liberal terlalu banyak langkah-langkah uh, untuk yang yang tidak mudah diluluskan dalam dewan perundangan. Dan sebagai buntuan ini, untuk menyelesaikan buntuan ini, fasisme terima eh, ya, fasisme nyata sekali dianggap sebagai satu cara untuk selesaikan kebuntuan ini. Jadi jelas sekali kerana liberal demokrasi tidak mempunyai uh, jalan ataupun wawasan untuk menyelesaikan masalah rakyat maka fasisme yang dimajukan oleh Benito Mussolini ini uh, mudah diterima dan memang pencapaian Mussolini di peringkat awal di negeri Itali memang begitu cemerlang sekali buat kali pertamanya kereta api jalan pada masa yang ditepatkan kalau dari satu tempat ke satu tempat dua jam, tepat pada dua jam. Ya, dan sebagainya. Dan banyak sekatan-sekatan, banyak peraturan diperkenalkan untuk memastikan semuanya ikut peraturan. Ini satu kejayaan yang cemerlang bagi negeri Itali, terutamanya dalam peringkat awal fasism diamalkan di negeri Itali. Untuk mencapai wawasannya, keinginannya, musuh ini telah menubuhkan satu parti, parti National Fasis. Dan parti Fascist, parti fascist Parti National Fascist ini telah mengaturkan beberapa rancangan memastikan rancangan-rancangan yang diluluskan diamalkan dengan sepatutnya. Ideologi Fasism telah membantah sistem raja. Mereka tidak setuju dengan sistem raja, terutamanya di Itali, dan mereka juga tidak setuju dengan proses ekonomi secara kapitalis. Mereka berpendapat memang idea ideologi fasis fasis berpendapat bahawa kegagalan negeri Itali adalah kerana golongan kapitalis yang menguasai proses ekonomi. Di samping itu mereka juga menentang komunisme ataupun ideologi sosialisme Marxisme. Jadi pertanyaan di sini apa sebenarnya ideologinya? Ideologinya campur aduk unsur-unsur sosialis dan juga corak pemerintahan demokrasi tanpa liberal dan perjuangan musuh ini serta parti nasionalis uh, parti nasional fasis ini telah memikat rakyat Itali memang macam saya kata tadi banyak rancangan-rancangan peraturan telah memulihkan ekonomi dan keadaan uh, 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 memulihkan ekonomi dan juga uh, membaik pulihkan uh, perkhidmatan Sistem pemerintahan di negeri Itali. Jelas sekali amalan-amalan dasar iku, iku, berikutan dengan parti fasis musul ini ambil alih pemerintah di negeri Itali. Mereka telah bertanding dalam pilihan raya menang dengan cemerlangnya. Maka mereka telah memuncul sebagai pemerintah bagi negeri Itali dan mereka telah mengalam, mengamalkan banyak dasar-dasar yang bercorak fasis dan mereka oleh-oleh uh, oleh yang demikian. Uh, Menyeger, menyegerakan ya, pembangunan negeri Itali dan dengan itu negeri Itali telah muncul sebagai negara yang pertama yang amalkan ideologi fasisme. Macam saya kata tadi, apa yang dimasukkan dengan fasisme? Fasismenya datang daripada bahasa Latin yang maksud satu ikatan, ya, ikatan batu, uh, ikatan batang-batang kayu dan sebilah kapak. Dalam bahasa Latin ini dipanggil dengan nama fasis. Nah, dia merupakan satu perkataan yang bercorak simbolik iaitu dia menandakan keunggulan authority, kuasaan dan disesuaikan dengan budaya Itali. Yaitu mereka ingat ingat lihat kembali kepada sejarah negeri Itali, mereka kata Itali adalah punca Empire Roman, ya. Mereka telah menguasai begitu baiknya memerintah hampir seluruh Eropah, ya menawan kawasan Mesir dan sebagainya. Jadi Itali baru di bawah pimpinan Mussolini pasti akan setanding dengan Empire Rome Inilah wawasan dia yang dimajukan. Apa yang kita lihat dalam ideologi Fasisme adalah satu campur adukkan. Pertama yang utamakan adalah sifat nationalism keterlaluan, ya. Boleh dikatakan nationalism itulah yang menjadi asasnya dan penguasaan golongan pekerja. Berarti semua pekerja bekerja untuk mencapai wawasan pembangunan negara sebagai satu pasukan. Tidak boleh ada bantahan. Dan kemajuan sosial seperti yang dibayangkan oleh pemimpin dan juga mereka adalah anti-komunis. Ya? Tidak sama sekali setuju dengan ajaran komunisme. Jadi tiga sifat boleh dikatakan. Satu, nasionalis terlaluan. Kedua, penguasaan semua golongan pekerja agar mereka berfungsi sebagai satu pasukan untuk mencapai kecemerlangan negara dan kemajuan sosial dan serta mereka juga anti kolonis. Kejayaan ideologi fasis ini banyak tergantung kepada Mussolini seperti mana saya telah uh, sebutkan, Mussolini ini merupakan seorang yang pandai berpidato dan juga orang-orang uh, yang gagah berani ya. Dan cara uh, dia juga merupakan seorang pemimpin yang mendapat dia punya authority daripada karismanya ya jadi beliau uh, telah uh, banyak uh, berpidato tentang kebaikan ideologi Fasism. di samping itu beliau juga telah mendesak rakyat supaya ambil tindakan yang akan meningkatkan martabat negara jadi dia telah arahkan supaya beberapa dasar segera dilaksanakan ya dan ini memang segera dilaksanakan sesiapa yang sesiapa siapa yang membantah khususnya golongan yang pro komunis ya mereka yang uh, yang sosialis dan pro komunis yang membantah mereka di, tena, dikenakan tindakan yang setegas-tegasnya dia ya? dipenjarakan ditembak mati dan sebagainya dan musuh ini telah mengamalkan beberapa dasar secara segera dengan alasan dasar-dasar itu perlu untuk membangunkan negara dan ialah uh, untuk mempertahankan beliau telah uh, kata memang itu tradisi orang Itali memang itu wawasannya dan sebagainya. Bagaimanapun ideologi fis ideologi fasisme tidak begitu jelas ya dari segi uh, dia punya uh, ideologinya. Dia lebih merupakan satu kumpulan tindakan. Ha? Berarti orang yang fasis mesti nationalist uh, mesti mengutamakan bangsa, mesti memperjuangkan kepentingan negara dan rakyat mesti berfungsi ataupun rakyat perlu berfungsi sebagai satu pasukan. Tidak ada rancangan-rancangan ataupun program-program yang terperinci. Macam kita lihat liberal dan konservatif mereka mempunyai ideologi uh, mempunyai program yang terperinci, terperinci, mempunyai program yang terperinci. Tapi uh, fasisme tidak ada. Kejayaan di Itali telah menarik perhatian Adolf Hitler. Beliau juga mengamalkan dasar-dasar Uh, yang bercor, yang memang berpandukan ideologi fasisme dan kita telah saksikan macam mana uh, Hitler telah memajukan negara Jerman dan kemudian memusnahkan negeri Jerman. Ya, yeah. dan kita juga nampak ideologi fasisme ini juga diamalkan oleh uh, General Francisco Franco untuk membangunkan negara Spanyol. Di Portugal pula kita ada Antonio Salazar, ya, yeah, yang telah amalkan dasar pembangunan berdasarkan ideologi fasisme Di Amerika Selatan misalnya, Augusto Pinochet telah amalkan dasar yang bercorak uh, fasis dan satu lagi pemimpin yang telah amalkan dasar yang bercorak fasis adalah Juan Peron uh, di negeri uh, Argentina dan uh, general general beberapa orang general-general di Brazil tapi yang diamalkan di Brazil itu lebih uh, lebih bukan bukan kata uh, fasis lah tapi dasar-dasarnya adalah untuk menyeger, menyegerakan pembangunan negeri Brazil ya tapi jelas sekali di uh, Augusto Pinochet uh, amalan dasar-dasarnya bercorak uh, fasis dan juga yang diamalkan oleh Juan Peron di Argentina walaupun tadi saya telah katakan uh, dia mula di negeri Itali Kemudian merebak ke negeri Jerman, kemudian juga digunakan di negeri Jepun. Uh, tapi perubahan-perubahan perbezaan, terdapat perbezaan-perbezaan di antara negara-negara ini. Uh, terusam, terutamanya bila dasar uh, fasisme diamalkan di Spanyol, di Portugal dan juga di Amerika Selatan dia berbeza-beza ya. Tidak setegas yang diamalkan uh, oleh uh, Mussolini dengan Adolf Hitler di negeri uh, Itali dan negeri Jerman. Pada amnya kita boleh senaraikan beberapa ciri asas ideologi fasisme. Pertama saya kira adalah penerimaan hakikat bahawa kepentingan negara mengatasi semua kepentingan yang lain. Ini pernah dikatakan oleh Plato. Plato sendiri pun menegaskan kepentingan negara itu adalah penting. Jadi ciri ini adalah satu ciri yang menjelaskan ideologi fasisisme ini iaitu kepentingan negara diutamakan. Ini bererti segala perusahaan, kegiatan institusi, organisasi sosial semuanya adalah untuk meningkatkan kepentingan negara, untuk menjaga kepentingan negara, untuk memajukan kepentingan negara. Kedua, ideologi fasisisme memuliakan unsur nasionalisme. Cinta kepada negara, fascism, patriotism, patriotism tentang negara. Ya? Jadi memang nationalism dan patriotism yang tinggi. Negara disamakan dengan bangsa. Misalnya negeri Italy itu disamakan dengan bangsa Italy. Negeri Jerman disamakan dengan bangsa Jerman. Dan negara itu seolah-olah macam milik satu-satu kaum etnik tertentu rakyat pula dikehendaki menonjol dirinya sebagai saya orang Jerman, saya orang Itali. Ya? jadi sifat itu di, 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 diutamakan. Dan negara Jerman dengan negara khususnya negeri Jerman, mereka telah memajukan idea bahawa negara Jerman, rakyat Jerman adalah bangsa Aryan, ya? bangsa yang seolah-olah macam bangsa Tuhan lah ya, bangsa yang hanya layak menjadi tuan saja dan mereka perlu menawan seluruh dunia untuk membuktikan mereka adalah tuan seluruh dunia ya dan memang beliau adalah antisemitik antisemitik bererti mereka adalah menentang kaum Yahudi segala kesusahan yang dialami oleh rakyat Jerman dikatakan berpunca daripada kaum Yahudi yang mempunyai kepentingan pribadi bukan kepentingan kebangsaan bukan kepentingan negara Fasisme juga anti-liberalism. Mereka menolak sama sekali idea atau amalan hak asasi rakyat, kebebasan ataupun mempertanggungjawabkan pemerintahan. Semua ini tidak diterima, ya. Dan memang Uh, fasism mengenakan pelbagai sekatan kepada rakyat. Boleh dikatakan corak pemerintahannya adalah totaliter, bererti dia luas, dia menyekat sekadar yang se sekadar ataupun sedarjat yang paling tinggi sekali. Fasism juga menolak konsep pemerintahan berdasarkan perlembagaan. Macam kita tahu, macam kita sudah kata uh, kita sudah bincang dalam uh, kuliah yang su su sudah Pemerintahan berpandukan perlembagaan juga bererti pemerintah akan disekat, pemerintah akan dipertanggungjawabkan. Jadi fasism menolak idea perlembagaan, pemerintahan berdasarkan pem, uh, pemerintahan berdasarkan perlembagaan. Mereka tidak suka, tidak mahu sebarang sekatan kepada pemerintahan, khususnya pemerintahan yang diuruskan oleh pemimpin yang karisma, seorang pemimpin yang tahu apa masalah rakyat. Satu lagi ciri yang kita dapat nampak dalam kebanyak dalam negara yang fasis, dia hanya benarkan satu parti. Dia hanya membenarkan satu parti yang berfahaman fasis berfungsi. Parti-parti lain dianggap parti-parti pembangkang, parti-parti lain dianggap sebagai menjejas kepentingan negara dan di, diharang, di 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 dilarangkan ataupun dikenakan sekatan. Pendek kata dia merupakan negara yang diuruskan oleh satu parti sahaja. Empat adalah ciri di mana ada pemimpin yang berkarisma, pemimpin yang berkarisma sama ada Mussolini, Hitler, sama ada Mussolini atau Hitler. Mereka dianggapkan sebagai dewa semata-mata, macam ibu, macam bapa negara. Dan mereka menggunakan cara ketenteraan atau cara militer dan cara kekejaman untuk untuk menonjolkan kemegahan negara. Ha? Jadi kita lihat negeri Jerman telah menyerang Poland atas alasan mereka kuat. Ya, bila Britain dan negara sekutu diam saja itu menunjukkan kepada Adolf Hitler dia betul, memang negeri Jerman itu kuat dan seterusnya beberapa kawasan Czechoslovakia dan sebagainya diserang. Ya, ini seolah-olah se se semata-mata untuk menunjukkan sifat kemegahan negara mereka. Jelas nampak di negara fasis pemimpin bercorak diktator. Dia dianggap sebagai pemimpin yang boleh selesaikan masalah negara, dia yang mempunyai wawasan untuk membangunkan negara dan apa yang dia kata itu memang menjadi undang-undang dan corak pemerintahan adalah bercorak totaliter dan kawalan dikt kawalan dikena kawalan kehidupan kawalan atas segala unsur kehidupan dikenalkan di, dikenakan dan juga ada uh, dan pihak parti akan menyelia pembangunan negara oleh yang demikian kita jelas nampak ideologi ini di samping anti liberal tidak sama sekali sokong dasar-dasar liberal dia juga bercorak uh, bercorak kekerasan maksudnya dia nak kekalkan nilai-nilai yang ditetapkan oleh pucuk pimpinan khususnya pemimpin yang dianggap sebagai pemimpin yang mempunyai wawasan pembangunan bagi negara berkenaan. Pemimpin yang bercorak diktator yang saya kata tadi, pemimpin yang berkarismatik juga dipercayai oleh rakyat. Ya, cara dia cakap, cara dia berpidato dan cara dia dapat sokongan, cara dia gunakan media massa dan sebagainya, semua ini telah menonjolkan diri pemimpin Sebagai pemimpin yang mempunyai uh, fahaman tentang apa negara patut mencapai. Beliau juga uh, dan, dan parti politik juga digunakan sebagai alat pemerintahan. Ya? Memang uh, segala aspek tindak tanduk rakyat diawasi secara menyeluruh. Itu sebab dipanggil sebagai totaliter. Total berarti menyeluruh. Pemerintahan yang bercorak menyeluruh itu adalah totalitarian. Jadi segala aspek kehidupan rakyat dikawal dan diselia oleh negara. Jadi apa yang mereka hendak itu adalah kepatuhan daripada kalangan rakyat. Dan dari segi orang yang bermusuhan, nasibnya, nasib mereka adalah sungguh malang. Sama ada mereka dipenjarakan, dihapuskan ataupun dibuang negeri. Kebanyakan orang Yahudi telah melarikan diri larikan ke Amerika Syarikat dan negara-negara lain ya masa pemerintahan apa masa awal pemerintahan Adolf Hitler dan yang tak mampu lari mereka telah dihantar ke kema concentration camp kema khas ya di mana mereka terpaksa kerja sebagai buruh ya dan kemudian bila mereka tak tak boleh kerja lagi mereka di Bunuh terus, ya, dan uh, Fascism juga dari segi uh, uh, negeri Jerman juga telah menggunakan pasukan tentera untuk menawan kawasan-kawasan yang jir, jiran, khususnya macam kawasan Sudeten, ya, Sudeten itu di Poland dan sebagainya, uh, untuk seolah-olah macam mengatakan uh, kita nak jaga kita punya. Uh, rakyat Jerman uh, yang tinggal di negara itu dan sebagainya. Mereka seolah-olah macam terlibat dalam uh, peperangan kononnya untuk menunjukkan kecemerlangan keberdayaan negeri Jerman ataupun Itali dan di samping itu mengatakan bahawa mereka nak memperlindungkan golongan minoriti khususnya orang Jerman yang yang ada di Poland, Czechoslovakia dan sebagainya. Satu lagi ciri Ciri yang kelima dalam ideologi fasism adalah di mana pemimpin dimuliakan. Dalam kes uh, negeri Jerman, Adolf Hitler dipanggil sebagai Führer. Führer itu sebagai pemimpin agung. Di negeri Itali, Mussolini dipanggil sebagai Le Duce. Eh? Seorang pemimpin. Seorang pemimpin yang cemerlang dan sebagainya. Pemimpin sama ada Führer atau Le Duce itu mereka diberi pengiktirafan yang tinggi sebagai ketua negara, sebagai ketua kerajaan atau sebagai bapa negara, ya? seorang pemimpin yang tahu apa sahaja yang diperlukan oleh rakyat dan pelbagai tugu, pelbagai arena sokan telah dibinakan dan ini semua atas arahan Fura ataupun pemimpin yang dikatakan berkarisma itu dan yang keenam dan akhir sekali ideologi fasisme kita boleh nampak dia bercorak anti anti komunis malah di negeri Jerman Maupun di negeri uh, Itali uh, banyak pengikut komunis communism telah ditangkap dan dibunuh terus ya dan ini adalah satu fahaman satu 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 andaian bahawa uh, komunisme ini adalah parti yang anti pemerintahan dan ia perlu dihapuskan. Bagaimanapun, fasisme merupakan satu-satu ideologi yang disingkirkan, tidak popular. Kita perlu ambil beberapa iktibar tentang ideologi fasisme ini bahawa dia merupakan satu ideologi yang menonjolkan idea keterlaluan nasionalisme ini. Jadi keterlaluan nasionalisme ini uh, tidak baik dan memang akan menjejas hak asasi orang lain hak asasi golongan minoriti golongan yang bertentangan pendapat boleh dikatakan amalan pemerintahan bercorak fasisme ini tak mungkin muncul semula terutamanya kerana rakyat sedar bahawa apa saja yang berketerlaluan tidak baik untuk kestabilan dan pemerintahan satu-satu negara. Kita telah lihat beberapa ideologi yang penting yang memang mendapat pengaruh di kalangan negara-negara. Antara ideologi yang kita telah lihat adalah ideologi liberalisme kemudian kita telah lihat corak pemerintahan yang muncul daripada ideologi liberalisme iaitu liberal demokrasi. Kita juga telah lihat ideologi uh, konservatism, macam mana ideologi konservatism uh, telah ubah coraknya dan akhir sekali kita telah lihat ideologi fasism, satu ideologi yang telah akibatkan berjuta-juta orang mati berribu-ribu juta dolar harta musnah dan sebagainya. Jadi memang pada hari ini uh, kebanyakan negara lebih menerima liberal demokrasi sebagai dasar, sebagai ideologi yang boleh dan harus dilaksanakan untuk menjayakan pemerintahan uh, yang akan ambil kira kebajikan rakyat dan kerajaan yang boleh dipertanggungjawabkan. Sekian kita telah tinjau pengaruh ideologi fasisme, terutamanya pengaruhnya mendatang Perang Dunia II di Eropah dan juga seluruh dunia. Negeri Jepun juga bercorak fasisme dalam masa yang kita bincang itu. Saya harap saya punya penjelasan telah menambahkan fahaman anda tentang konsep fasisme. Sekian, terima kasih dan